semua, Assalamualaikum. Hari ni nak tunjuk tutorial menggunakan laptop, tapi tak reti screen share, aku guna kamera je lah. Tutorial hari ni nak tunjuk macam mana nak jadikan background transparent. Tengok ni, gambar table ni ada background kan. So pergi saja dekat Google, okay. Kita type Lunapic. Allah, tak jelas pula. Tak apa, Lunapic. Tu, Lunapic. Alright, lepas tu tekan upload dan kita pilih gambar yang kita nak background dia transparent lah kan. Contohnya kalau kita dah tahu nama, kita type je lah. Kalau tak tahu, kita pilih dan open. Okay, biar dia upload sekejap dan keluarlah gambar macam tu. Next, kita tekan edit dan tekan transparent background. Dan kita klikkan area yang mana kita nak dia background. Okey, dia dah tukar jadi macam ni. Okey, so kita save. Kita tekan save. Alright, dah keluar save tu. Kita tengok show in folder. Okey, dia save dekat downloads punya file. Okey, so kita patah balik kat PowerPoint. Delete lah gambar yang kita tak nak tu balik. Sebab buruk lah dia background. Okey, kita sama ada kita nak drag sahaja ataupun kita nak insert picture lah macam biasalah. Tengok dah cun, dah cantik kan, macam tu lah. Senang je nak buang background. Kadang-kadang background tu putih lah apalah kan, kita tak nak. Senang tak? Okay, hopefully ia bermanfaat untuk semua. Bye bye.